Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Tuan-tuan dan perempuan Rahimani wa rahimakumullah Alhamdulillah kita telah selesai uh, 14 ayat yang pertama surah nazi'at yang mana 14 ayat yang pertama ini membuka bagi surah An-Nazi'at yang mana kita telah mengetahui Allah telah menegaskan melalui beberapa sumpah yang mana sumpah itu dikaitkan dengan para malaikat yang mana Allah ingin menegaskan tentang wujudnya hari pembalasan amal Kemudian pada pagi ini kita akan mulakan mengulang kaji kembali kisah Firaun iaitu ayat yang ke-15 sehingga ayat yang ke-26 uh, yang mana Firaun ini kenapa saya katakan ulang kembali kerana kita pernah uh, cerita kisah Firaun secara panjang lebar sewaktu so, kita belajar surah Al-Qasas eh, surah Al-Qasas kemudian kita ada mengetahui secara ringkas sahaja kisah Fir'aun sewaktu so, kita belajar surah Al-Fajr jadi hari ini kita dapatkan maklumat tentang Fir'aun bagaimanakah Allah binasakan Fir'aun itu di dunia dan di hari akhirat, kenapa Allah letakkan kisah Firaun dalam surah ini kerana nak menyesuaikan dengan malaikat yang mencabut nyawa dengan keras pada ayat yang pertama. Okay, kita bacakan ayat yang ke-15. Alhumdulillahih min al-shayin Bismillahirrahmanirrahim Hal anta kahadis okay, Musa? Oke, terjemahan ayat Adakah telah sampai kepadamu Wahai Muhammad Kisah Musa Jadi Allah sebenar, sebenarnya ingin Mengingatkan kembali Kepada Nabi SAW Kisah Nabi Allah Musa okay. Surah An-Nazi'an ini Tuan-tuan dan perempuan Adalah surah yang terakhir Yang memaparkan kisah nabi Allah Musa dengan Firaun yang maksudnya kisah yang surah terakhir yang ringkas yang pendek berkenaan dengan kisah Firaun. Jadi kalau nak tahu panjang kisah Firaun dengan Musa tuan-tuan kena rujuk surah Taha, surah Al-Qasas di antaranya Asy-Syu'ara dan beberapa surah-surah yang lain jadi kisah Musa ini semua orang tahu kalau sebut Musa mesti orang akan ingatkan Fir Firaun okay. kita sambung ayat yang ke-16 apakah yang melibatkan kisah Musa ini idh nadahu rabbuhu بالوادي المقدس طوى Okay. Kisah Musa ini kata Allah Ketika mana Rabnya iaitu Tuhannya Memanggilnya Menyerunya di lembah al-muqaddas yang suci iaitu poa. Okey. Ayat ini sebenarnya adalah ayat yang berkenaan permulaan Nabi Allah Musa alaihi salam menerima wahyu yang melantik Nabi Allah Musa sebagai seorang Rasul Jadi saya ulang sedikit ringkas Bagaimanakah peristiwa Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam Dia boleh naik ke lembah tua okay. Di manakah lembah tua ini Kita akan sebutkan sekejap lagi Jadi kita mulakan cerita ini daripada kisah nabi Allah Musa dia balik dia keluar daripada Madian Madian ni adalah tempat nabi Allah Musa melarikan diri daripada Firaun nak tangkap dia tu setelah ada peristiwa dia telah membunuh dia telah menumbuk seorang lelaki mati tu dan waktu di Madian inilah Nabi Allah Musa telah berumah tangga dan beliau telah berada di situ selama 10 tahun. Jadi sudah sampai masa Nabi Musa nak balik ke tempat kelahirannya iaitu Mutsail. Maka dia pun balik bersama dengan ahli keluarganya waktu itu malam, waktu itu sejuk. Kemudian di pertengahan jalan Nabi Allah Musa nampak Ada cahaya api yang terang Yang berada di sebelah kanan Gunung Tursina Okey, Sebelah kanan Gunung Tursina itulah Sebenarnya lembah tua Okey, Jadi Nabi Musa nampak api itu Maka apabila dia nampak api itu dia buat apa? Dia pun naiklah ke tempat api yang dia nampak itu di sebelah kanan gunung Tursina itu. Okey, kenapa Nabi Musa perlu naik ke tempat tinggi di sebelah kanan gunung Tursina itu? Okey, kita kena rujuk kembali ayat 29 suratul qasas ini surah al-qasas surah yang ke-28 ayat 29 secara ringkas sahaja ada dua sebab kenapa Nabi Allah Musa dia nak pergi dapatkan cahaya api itu nombor satu kalau kita baca ayat tu dia kata la'alli atikum minha bi khabarin au jazwatin minan nari la'allakum taslulun. Okey dia kata dia kata kepada ahli keluarga kepada isteri dia dia kata kau tunggu dekat sini aku nampak api tu di sebelah di sebelah kanan gunung Tursina sebelah gunung Tursina itu dia kata moga-moga api yang aku nampak tu moga-moga mungkin kat situ ada orang. Jadi moga-moga dia dapat berita kat situ. Berita apa? Mungkin perjalanan nak balik ni macam mana ni gelap ni. Nak balik ke Mesir macam mana? Mungkin dia boleh dapat petunjuk. Ada orang mungkin tunjukkan jalan kepada Nabi Musa nak sampai ke Mesir ni bagaimana ataupun dia kata aku boleh dapat seputung api supaya kamu dapat memanaskan diri. Sebab masa tu sejuk. Jadi perlukan sesuatu untuk memanaskan badan. Okay. Jadi apabila Nabi Musa naik ke gunung Tursina di sebelah kanan tu, maka kat situlah lembah tua. Apabila sampai di lembah itu, Nabi Allah Musa diperintahkan oleh Allah untuk dia cabut kasut dia tu. Kemudian Allah memperkenalkan bahawa yang Nabi Musa dengar suara itu adalah daripada Allah. Cuma tuan-tuan kita tak dapat nak mengetahui bagaimanakah Allah itu berkata-kata dengan Nabi Musa. Okey, itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian ketika di atas itulah Nabi Musa mendapat wahyu bahawa dia kena pergi menemui Firaun. Tapi sebelum itu tengok dulu maklumat ini untuk menguatkan fakta kronologi ini. Kalau tengok dekat surah Thaha ayat 11 dan ayat nombor 12, Allah Taala kata apa kepada Musa ketika dia sampai dekat lembah Tuwa tu? Inni ana rabbuka fakhla'na 'alai innaka bilwadil muqaddasi Tuwa. Allah perkenalkan diri aku ini rob kamu kata kata Allah kepada Musa bukalah kasutmu kerana engkau berada di lembah tua yang suci okey kita boleh lihat juga uh, pada ayat yang ke-30 ini surah al-qasas Di ha, dekat surah al-qasas ni tuan-tuan akan dapat maklumat tambahan Uh, lembah tua tu di sebelah mana? Ini kita telah ceritakan pada Siri Tadabbur Suratul Qasas. Okay. Kemudian Nabi Musa ketika dia sampai di sana tu Allah perintahkan kepada Musa untuk bertemu dengan Firaun yang Firaun ini satu manusia yang melampaui batas. Uh, jadi perkara yang kelima ni. Inilah ayat nombor 17. Idh haba ila fi'run innehu tagha Allah kata kepada Musa ketika dia sampai ke lembah yang suci iaitu tua Allah mengatakan pergilah engkau kepada Firaun sesungguhnya dia telah melampaui batas maknanya Nabi Allah Musa dia telah dilantik menjadi rasul dan apabila dia sampai ke Mesir nanti kerja utama dia adalah jumpa Firaun. Okey. Apa yang Firaun telah menampui batas? Dia telah bunuh anak-anak lelaki Bani Israel Dia telah menyiksa, dia telah memperhambakan wanita-wanita Bani Israel Lepas tu dia memecah belahkan rakyat dia terbahagi kepada dua ada yang Bani Israel ada yang kebeti itu telah kita cerita dekat surah Al-Qasas dan kita akan dapat jawapan sekejap lagi apa di antara perkara yang menunjukkan dia telah melampaui batas sebab Allah panggil dia Toro melampaui batas ayat 18 Nabi Allah Musa Sampailah dekat Mesir Maka Nabi Musa bertemu dengan Fir'aun secara berdepan Maka apa yang Nabi Musa cakap kepada Fir'aun Fakul hallaka ila an tazakka ayat 18 ni sebenarnya adalah perintah dari Allah sewaktu Nabi Allah Musa nanti kalau dia sampai dekat Mesir ha, maknanya ayat ni bukanlah dia dah sampai dekat Mesir, dia belum lagi sampai tetapi kalau dia sampai nanti Nabi Allah Musa kena buat apa, kena cakap apa, itu yang terjemahan dia, maka katakanlah kepadanya kepada Fir'aun nanti tawarkan kepada dia adakah engkau ingin menyucikan dirimu jadi Nabi Musa nanti kalau dia sampai kat Mesir dia kena dia kena kata kepada Fir'aun engkau nak beriman tak? engkau nak bersihkan dirimu daripada kesyirikan tak? Ha, itu perkataan yang Nabi Musa kena kata kepada Firaun. Ayat 19. Apa lagi Nabi Musa kena sampaikan kepada Firaun? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Dan maukah aku tunjukkan kepada engkau Firaun jalan mengenai Rabb kamu agar kamu takut kepadanya Nabi Musa kata kalau selepas engkau nak beriman engkau jauhkan kesyirikan nanti aku akan bantu engkau aku tunjukkan kepada engkau macam mana jalan yang patut engkau ikuti So jalan yang kau akan ikuti nanti Akan membawa engkau menjadi seorang yang takut kepada Allah Maksudnya Nabi Musa ni dia nak bimbinglah Fir'aun itu untuk mengenal Allah okay, Ayat 20 Maka apakah yang berlaku kepada Fir'aun apa yang Nabi Musa buat lagi فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى Maka Nabi Musa tunjukkanlah kepada Fir'aun Mu'ajidat yang besar Tanda-tanda Nabi Musa itu seorang rasul. Apa tanda tu tuan-tuan? Masih ingat lagi? Iaitu tongkat yang bertukar menjadi ular dan juga tangan yang diseluk ke dalam baju mengeluarkan cahaya. Maknanya bukan pergi jumpa Firaun ini hanya membawa hujah dari sudut dari sudut wahyu sahaja tetapi juga membawa bekalan mukjizat itu ayat 21 apakah reaksi firaun setelah dia melihat dua tanda yang menunjukkan Musa ini bukanlah orang yang biasa fakadza <tid> ba'sa tetapi Fir'aun telah mendustakan dan telah mendurhaka maknanya Fir'aun tak percaya Musa ini adalah utusan Tuhan ada banyak perkara yang telah ditohmahnya Musa itu okay, antaranya dia kata ayat Al-Kubra itu adalah sihir Lepas tu Firaun dia tak nak pedulilah. Apabila dia dah menolak kerasulan Musa, maka dia tak ambil, dia tak ambil apa ni dia tak dia tak ambil kira apa pun Musa nak buktikan Musa nak cakap. Ayat 22. Famma adabara yasra. Kemudian dia iaitu Fir'aun berpaling sambil dia berusaha usaha apa? dia nak cari jalan macam mana nak buktikan Musa ini sebenarnya berbohong dia ni semua orang tahu usaha dia apa? adalah kita tengok ayat 23 fahasharafanadam <tik> Maka dia Fir'aun telah kumpulkan Lalu dia menyeru Apa usaha dia tadi tu? Dia panggil pembesar-pembesar dia Dia panggil rakyat-rakyat dia Lepas tu dia gunakan peluang itu Dia mengatakan Dia kata apa? Ayat 24 sikit lagi فَقَالَ ana رَبُّكُمُ a'la dia berkata di depan orang ramai ini cara Fir'aun dia akan tunjuk dia bagus, dia hebat Akulah Tuhan kamu yang paling tinggi dia kata ha. maknanya dia tidak menerima sedikit pun bukti daripada Nabi Musa dia tak mahu menerima tawaran untuk menyucikan diri dia tidak mau menerima tawaran daripada Musa untuk bimbing dia ke jalan siratal mustaqim apa lagi yang berlaku ayat 25 kita sambung esok insyaallah ya ni dah masuk penghujung kisah firam dan saya akan ulang secara bentuk carta alih kembali esok sampailah ayat 25 dan juga ayat 26 untuk menyelesaikan kisah pendek tentang Musa dengan Fir'aun apa berlaku kepada Fir'aun kita sambung esok insyaAllah tuan-tuan perempuan barakallahu fikum hayakumullah kita tangguh pengisian kita pada pagi ini dengan tasbih سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أستغفرك وأتوب إليك والأنصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر